Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami daripada Kumpulan 4 akan membentangkan mengenai pemasaran dalam talian daripada hasil jualan kami. Kumpulan kami terdiri daripada 9 orang termasuklah saya. Nama saya Nur Tamira binti Lokmanti, nombor matrik D20202096087. Kami memilih produk Bakis Fabric Perfume atau nama singkatannya ialah BFP sebagai produk jualan kami. Bakis Fabric Perfume adalah semburan wangian fabric serbaguna yang amat sesuai digunakan oleh isteri keluarga dalam menyihatkan bau hapak atau menghilangkan bau yang kurang menyenangkan. Ia merupakan hasil keluaran bumi putera. Bakis Fabric Perfume dihasilkan daripada air ekstrak tumbuh-tumbuhan. Ia mempunyai fungsi-fungsi seperti antibakteria, anti-hapak, tahan lama dan mesra solat. Bakis Fabric Perfume mempunyai 6 jenis haruman yang memikat hati dan tahan lama sehingga 48 jam dan harga yang sangat berpatutan. Malah BFP juga mengeluarkan 3 saiz yang menarik mengikut kesesuaian pengguna. 6 haruman yang memikat hati antaranya ialah, yang pertama Sweet Blossom, fresh seperti bawang dobi. Yang kedua Sweet Lily, bawang yang sangat lembut dan mahal seperti body perfume. Yang ketiga Sweet Orchid, fresh dan strong pada awal semburan agak kuat tetapi lama-lama wanginya akan menjadi sangat soft. Yang keempat Sweet Jasmine, seakar bawang pelembut pakaian. Yang kelima Sweet Daisy, campuran antara tiga jenis iaitu floral, fresh dan strong. Yang keenam Sweet Rose, bawang romantik seperti bawang bedak. Ini merupakan borang pendaftaran perniagaan kami, iaitu borang SSM Suruhanjaya Malaysia yang bernama Safa Impiana Resources yang akan tamat pada 15 Februari 2022. Okey, nama saya Nur Putri Nashwa binti Mahmud dan saya akan menerangkan tentang pengenalan syarikat. Okey, bagi produk Bakis Fabric Perfume ini adalah di bawah syarikat Safa Impiana Resources dan pemiliknya adalah Sabrina Safa binti Muhammad Samsanun. Okey, syarikat ini terletak di Kuala Kerai, Kota Baru, Kelantan. Okey, bagi produk Bakis Fabric Perfume ini mempunyai visi dan misinya. Okey, visi bagi produk ini adalah menjadikan Bakis Fabric Perfume ini sebagai pilihan wangian di Malaysia dan misinya adalah memperkenalkan kepada semua penggemar wangian akan wangian yang berpatutan dan tahan lama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Fatin Iwani binti Najim. Nanti saya akan menerangkan tentang senarai harga produk dan harga produk untuk Bakis Fabric Perfume. Okay, senarai produk, kami mempunyai 10 jenis senarai harga produk iaitu yang pertama, Home Use 200ml yang berharga RM18. Second, Mini Travel 60ml iaitu RM10. Yang ketiga, Pen Pocket 10ml di mana kami menjual secara bentuk pen kecil sahaja dalam RM5. Yang keempat, Combo of 3 iaitu 3 units home use 200ml iaitu RM50. Dan 5 combo of 4 units home use 250ml iaitu RM65. Seterusnya, yang keenam starter set iaitu RM30. Yang ketujuh home starter set iaitu RM75. Yang kelapan promo pack iaitu RM40. Yang kesembilan one home use plus one humidifier RM41. Itu kami menyediakan pewangi dan satu humidifier untuk rumah ataupun bilik berbau wangi. Dan yang ke-10 juga set humidifier kita, tetapi pewangi kita menyediakan dua home use iaitu RM54. Okay, seterusnya saya akan menerangkan tentang Facebook page. Ok,
Okay, Facebook page kami berdasarkan peniagaan kami iaitu Balfus Private Perfume, di mana fungsi Facebook page ini untuk bertujuan untuk membangunkan jenama sendiri sama ada produk ataupun perkhidmatan untuk peniagaan. Yang kedua, dapat memberikan informasi tentang maklumat peniagaan dengan lebih tepat. Sekiranya pelanggan ingin mendapatkan maklumat tentang sesuatu produk, okey, bolehlah terus kepada Facebook page tersebut untuk mendapat maklumat seperti harga ataupun tentang jenis-jenis produk yang diniagakan. Bolehlah ke Facebook page. Yang ketiga, Facebook page kita dapat menggunakan risiko seperti kemalangan dan sebagainya dalam mempromosikan produk. Okey, Facebook page ini tidak menggunakan promosi seperti face-to-face, iaitu kita perlu berhadapan dengan pelanggan di mana ia akan merisikokan diri sendiri seperti kemalangan. Okey, untuk pengguna Facebook page ni hanya di rumah sahaja, ini akan mengurangkan risiko kepada diri sendiri. Dan yang keempat, dapat menambahkan penjualan dan mengembangkan lagi jualan dalam talian. Okey, bukan sahaja secara face-to-face ataupun berniaga di kedai dan sebagainya. Secara talian ini juga dapat mengembangkan lagi jualan dan menambahkan lagi pendapatan seseorang individu itu. Okey, ini contoh Facebook page bagi kumpulan kami itu Balfus Private Perfume. Okey, seterusnya saya akan menerangkan tentang maklumat peniagaan kami itu Balfus Private Perfume, di mana Balfus Private Perfume ini dikenali sebagai kata singkatannya adalah BFP, iaitu produk syarikat Bumi Putra yang didaftar ke atas nama Kish Rich Global Resources Company di bawah naungan pengasas Balfus Private Perfume iaitu Puan Balfus binti Jamaluddin. Okey, Balfus Private Perfume ini dilancarkan pada 5 Januari 2018 dan dikendalikan oleh Puan Balfus dan suami yang kini menjangkau hampir 3 tahun dalam pasaran. Okay, seterusnya, Balfus Private Perfume telah berjaya meluaskan pasaran ke seluruh Malaysia dan mempunyai 2 stokis negeri. Yang pertama di Kelantan dan kedua di Johor. Terdapat 90 stokis daerah telah dibuka di seluruh Malaysia. Okay, sementara itu, jumlah ejen untuk Balfus Private Perfume ini telah menjangkau hampir 1,500 orang termasuk ejen di Singapura dan Brunei. Begitu sahaja daripada saya. Saya akan serahkan kepada pembentang seterusnya. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Setiap Mila binti Muhammad Som, bernombor matrik D20202096056. Saya akan membentangkan bahagian CTA iaitu Call to Action. Apa itu CTA? Call to Action atau CTA adalah istilah pemasaran yang mengacu kepada konten seperti gambar, tombol atau baris teks yang bertujuan untuk meminta pengguna melakukan tindakan tertentu. Tindakan ini biasanya mengambil bentuk instruksi atau arahan yang menggunakan kata kerja, tindakan seperti beli, daftar, sign up atau follow yang mengarahkan pengguna ke langkah berikutnya dari proses penjualan tersebut. Ini adalah contoh-contoh CTA yang kami gunakan dalam pemasaran dan penjualan kami. CTA yang pertama, kami gunakan iaitu button action seperti button promosi dan button hubungi kami yang membawa pelanggan terus ke WhatsApp chat. Kami juga ada melampirkan call to action dalam bentuk link seperti link WhatsApp di akhir posting kami untuk memudahkan pengguna menghubungi kami bagi mendapatkan produk tersebut. Okay, assalamualaikum dan hai semua. Nama saya Nurmayati binti Jamal, nombor matrik D090688. Okay, saya akan membentangkan tentang hard sell. Hard sell membawa maksud kepada teknik yang digunapakai oleh penjual untuk berkomunikasi kepada pelanggan. Hard sell boleh dikelaskan sebagai AIDA yang membawa maksud kepada A. Attention, I. Interest, D. Desire dan juga A. Action. Attention ialah ayat yang digunakan oleh penjual untuk menarik perhatian pelanggan. I, interest, membawa maksud minat, iaitu membuat pelanggan berminat untuk mendengarkan apa yang ingin disampaikan oleh penjual. D pula bermaksud desire, iaitu faedah-faedah
yang mempunyai kebaikan yang ada pada produk yang kita jual. Dan last sekali, A, action, iaitu kita meletakkan link ataupun nombor-nombor yang boleh dihubungi oleh pelanggan untuk membeli kita untuk membeli produk tersebut. Okey, ini adalah contoh-contoh hard sell yang kumpulan kami telah jalankan. Dalam perniagaan ini, kami telah menubuhkan satu platform Instagram iaitu BFP_UPSI untuk menjual serta mempromosi produk yang kami jual. Dalam platform Instagram tersebut, kami telah melaksanakan beberapa kempen untuk memberi kesedaran kepada orang ramai tentang kebaikan yang boleh diamalkan. Sebagai contoh, kempen bekerja dari rumah. Dengan pandemik yang berlaku, setiap orang perlu berhadapan dengan situasi tersebut. Para pelajar turut menerima arahan untuk belajar dari rumah. #BalkishFabricPerfume. Hashtag yang digunakan untuk membuat kempen adalah untuk memberitahu kepada orang ramai bahawa kami menjalankan sesuatu aktiviti tersebut supaya orang ramai akan mengikuti cara ini. Baiklah, saya akan meneruskan pembentangan. Nama saya Amira Natasha binti Huzaini, nombor matrik D20202096064. Apa itu soft sell? Soft sell bermaksud membina kredibiliti dan kepercayaan pelanggan terlebih dahulu dengan berkongsi maklumat dan informasi. Soft selling ini seolah-olah kita tidak menjual produk kita secara langsung. Ia tidak melibatkan tekanan psikologi kepada pelanggan yang berpotensi untuk membeli. Malah, ia lebih menarik minat pelanggan itu secara pasif dan menggunakan emosional. Berikut merupakan contoh-contoh sosial bagi produk kami. Itu saja daripada saya. Saya persilakan pembentang yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Fatimah binti Ahmad Nizam, nombor matrik D20202096082. Dan saya akan menerangkan tentang business model canvas bagi perniagaan kami, iaitu Balkish Fabric Perfume. Okay. Apakah itu BMC? Business model canvas ataupun dikenali sebagai BMC, satu kaedah yang digunakan untuk membantu memahami model perniagaan dengan cara berstruktur. BMC ini juga digunakan untuk menggambarkan dan memahami keseluruhan model perniagaan. Ini adalah business model canvas bagi perniagaan kami, Balkish Fabric Perfume. Terdapat 9 elemen kesemuanya. Yang pertama adalah key partners. Key partners bagi Balkish Fabric Perfume adalah agent Balkish Fabric Perfume, dan yang kedua ialah pengasas Balkish Fabric Perfume. Elemen yang kedua ialah key activities. Balkish Fabric Perfume ini mempromosikan produk dan menghantar produk. Bagi elemen yang seterusnya ialah key resources. Key resources bagi Balkish Fabric Perfume ialah sumber fizikal, sumber intelek, sumber manusia serta sumber kewangan. Bagi elemen yang seterusnya ialah value propositions. Value proposition bagi Balkish Fabric Perfume ialah aroma yang wangi dan kekal sepanjang hari dan amat menenangkan. Yang seterusnya ialah mesra solat sesuai untuk semburan telkong dan sejadah. Value proposition yang seterusnya ialah mempunyai 3 saiz yang berbeza untuk dipilih oleh pelanggan dengan harga yang sangat berpatutan dan mampu milik. Yang seterusnya ialah kemasan botol perfume yang menarik, kombinasi putih dan juga warna emas. Elemen yang seterusnya ialah customer relationship. Balkish Fabric Perfume ini mempunyai pengekalan pelanggan, kesetiaan pelanggan, kepuasan pelanggan, mengukur dan meningkatkan kepuasan pelanggan mereka. Okey, elemen yang seterusnya ialah channels. Channel yang digunakan oleh Balkish Fabric Perfume ialah Facebook, Instagram dan WhatsApp. Elemen yang seterusnya ialah customer segments. Customer segments bagi Balkish Fabric Perfume ialah semua peringkat umur, lelaki, wanita dan juga penggemar minyak olin. Elemen yang seterusnya ialah cost structure.
core structure bagi Balkish Fabric Perfume ialah pemasaran dan perniagaan, pelan data internet serta stok bulanan. Bagi elemen yang terakhir ialah revenue streams. Revenue streams bagi perniagaan kami ialah modal pusingan, agent dan juga dropship. Okay, hi. Saya Nur Syairah binti Abdullah Zamzam. Sekarang saya akan menerangkan tentang sales generation bagi produk yang kami jual, iaitu Balkish Fabric Perfume. Okay. Seperti yang kita ketahui, setiap bisnes memerlukan sales, tak kisahlah ia diperoleh dari pelbagai cara seperti secara bersemuka ataupun tidak bersemuka seperti secara online ataupun menjual secara di website. Akan tetapi, ramai businessman ataupun businesswoman di Malaysia ini yang berjaya mengatakan bahawa penjualan secara terus ataupun face to face, meskipun mulut ke mulut, adalah salah satu cara yang berjaya berbanding cara yang lain. Hal ini dikatakan demikian kerana pelanggan lebih mempercayai apa yang mereka lihat ataupun dengar berbanding cara yang lain. Akan tetapi, disebabkan pandemik COVID-19 yang semakin menular di Malaysia ini, cara ini sukar untuk dilakukan secara baik. Oleh itu, kami telah menggunakan pemasaran produk kami secara online sepenuhnya untuk menjana penjualan produk kami, iaitu Balkish Fabric Perfume. Kami telah menggunakan medium seperti Facebook, Instagram dan WhatsApp untuk mempromot produk kami ini. Alhamdulillah, walaupun semasa COVID-19 yang semakin mengganas ni, kami dapat juga menjana penjualan yang agak memberangsangkan. Okey, ini adalah sales generation kami daripada 9 ahli group. Okey. Yang pertama, Mayati telah mendapat jumlah penjualan sebanyak 3. Siti Aminah pula dapat total sales dia 1. Amira Natasha sebanyak 3. Nur Syahira, iaitu saya, dapat sales sebanyak 2 orang. Nur Putri 3, Atirah 3, Nur Nadiana Natasha 2, Fatin Iwani 2 dan Damirah dapat 1. Okay, total sales kita orang adalah sebanyak 20 sales. Okay, slide yang kedua ini ialah contoh produk yang telah kami jual sepanjang projek ini dijalankan. Yang ini merupakan graf untuk sales generation kita orang, iaitu dia akan berkait dengan jumlah sales yang kami buat. Ini ialah ahli-ahli kita orang sebanyak 9 orang. Slide keempat ini pula ialah report sales generation kami, iaitu yang paling tinggi untuk sales generation kami ialah Mayati, Amira, Putri dan Atira, iaitu sebanyak 3 sales yang mereka capai sepanjang projek ini berjalan. Ini adalah contoh sumbangan yang kami berikan. Sumbangan ini ialah hasil jualan setiap seorang daripada ahli grup kami, iaitu 9 orang ini akan diberikan kepada orang yang memerlukan di kawasan sekitar rumah kami. Okey, ini adalah contoh-contoh sumbangan yang kami berikan. Ini adalah contoh gambar yang kami berikan sumbangan kepada orang sekeliling yang memerlukan. Antara contoh sumbangan, gambar-gambar sumbangan yang telah kami berikan kepada jiran-jiran tetangga yang memerlukan. Okey, itu sahaja daripada kami.
Sekian, terima kasih.